Seramai 17,599 individu diisytiharkan bankrupt sejak 2020 hingga Mei lalu dengan majoriti kes membabitkan Melayu iaitu 10,266 kes. Ini diikuti China dengan 4,447 kes, India 1,321 kes, lain-lain 1,516 kes manakala 48 kes lagi melibatkan bukan warga negara. Perikatan Nasional akan mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri esok bagi membincangkan pelaksanaan terma perjanjian antara kerajaan dengan gabungan itu. Kegiatan sindiket penipuan menggunakan nama dan gambar Menteri Besar Selangor, Datuk Sri Amiruddin Syari telah dikesan menerusi aplikasi WhatsApp. Amiruddin menerusi satu hantaran di Facebook maklumkan pihak tersebut menggunakan nombor 011-622-32985 untuk melakukan kegiatan terbabit. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.